disebabkan hal yang demikian itulah maka terluput dari pahala jemaah. Dan itu diamlah dan dengarlah dengan taat. Mudah-mudahan kita semuanya mendapat kebahagiaan hidup di dunia dan akhirat. Alhamdulillahil qail falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara bil manami anni asbahuka fanzur madza tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yakni orang-orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, yakni berselisihan dalam suatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitabullah, yakni Al-Quran dan Al-Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita tingkatkan ketakwaan dan keimanan serta pengorbanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dapat mencapai darjat di kalangan orang-orang yang mulia dan bertakwa di sisinya. Marilah kita panjatkan rasa syukur yang tidak terhingga kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat Aidil Adha ini. Dan tidak lupa juga, marilah sama-sama kita mendoakan mereka yang sedang mengerjakan ibadah haji di tanah suci Mekah agar diberikan kesehatan, keselamatan dan seterusnya memperoleh haji yang mabrur. Mimbar Jumat pada hari ini akan menyentuh tentang tajuk pengorbanan agung Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi salam. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, Aidil Adha merupakan antara hari kebesaran umat Islam yang diraihkan pada setiap tahun. Pada hari ini seluruh umat Islam akan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan amalan bertakbir, bertahmid dan bertasbih serta menzahirkan syiar Islam dengan menyembelih hewan korban bagi tujuan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Umat Islam disunatkan untuk menyembelih hewan korban bermula daripada pagi 10 Zulhijjah
yaitu setelah selesai menunaikan salat Idul Adha sehinggalah terbenamnya matahari pada hari tasyrik yang terakhir, yaitu pada 13 Zulhijjah. Menyembelih hewan korban ini adalah merupakan suatu simbol pengorbanan yang sangat besar di dalam kehidupan seorang yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia sentiasa membawa kita untuk mengingati peristiwa Nabi Ibrahim alaihissalam yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan perintah untuk menyembelih anaknya yang dicintai, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah As-Saffat ayat 102 yang dibacakan pada permulaan khutbah tadi yang bermaksud, maka tatkala anak itu sampai kepada peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya, Nabi Ibrahim berkata, "Wahai anak kesayanganku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku akan menyembelihmu, maka pikirkanlah apa pendapatmu." Anaknya menjawab, "Wahai bapakku, jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Insya Allah ayah akan mendapati daku dari orang-orang yang sabar." Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ibnu Katsir menjelaskan bahwa ketika Nabi Ibrahim alaihissalam berhijrah daripada tanah kelahirannya, baginda sangat menginginkan akan zuriat keturunan. Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurniakan kepadanya seorang anak. Lalu kemudian Allah makbulkan doa tersebut. Hasil perkahwinan Nabi Ibrahim alaihissalam dengan istrinya Hajar, maka lahirlah seorang anak laki-laki yang diberi nama Ismail. Nabi Ismail dibesarkan oleh ibunya dengan penuh kasih sayang di sebuah kota, di sebuah kawasan lembah berbatu yang dikenali pada hari ini dengan nama kota Mekah. Ketika Nabi Ismail meningkat umur remaja, Allah Subhanahu wa taala memuji keimanan dan ketaatan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam tidurnya baginda bermimpi menyembelih anaknya yang sangat dikasihi. Setelah diteliti, maka yakinlah baginda bahwa hal ini adalah merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Betapa besarnya ujian yang dihadapi oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, seorang yang telah lama menunggu untuk mendapatkan zuriat, tetapi akhirnya diperintahkan untuk menyembelih anak yang dikasihinya itu. Setelah beberapa waktu, akhirnya Nabi Ibrahim menceritakan mimpi tersebut kepada anaknya Ismail. Betapa terkejutnya Nabi Ibrahim kerana mendapati anaknya Nabi Ismail alaihissalam sangat tenang mendengar perintah tersebut. Nabi Ismail alaihissalam menerima perintah tersebut dengan sifat terbuka kerana keyakinan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang telah ditentukan, ketika Nabi Ibrahim alaihissalam membaringkan anaknya untuk disembelih, lalu Allah Subhanahu wa taala mendatangkan seekor kibas jantan yang besar berwarna putih menggantikan tubuh anaknya. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya kisah pengorbanan keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam ini adalah satu gambaran yang besar berkenaan arti ketaatan bagi mereka yang berjaya menghadapi ujian Allah dengan sifat takwa dan sabar, maka mereka akan diberikan kedudukan yang mulia di sisi Allah. Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan setiap ujian yang dihadapi oleh para hambanya dengan nikmat, dan sebaik-baik nikmat itu ialah surga yang kekal abadi. Sebagai orang yang beriman, amalan berkorban yang kita laksanakan pada hari ini bukanlah merujuk kepada harta dan wang ringgit untuk membeli hewan korban semata-mata, bahkan ianya adalah satu gambaran tentang bebasnya seseorang itu daripada sikap bakhil terhadap harta dan sifat cintakan dunia. Allah Subhanahu wa taala memuji tindakan para hamba-hambanya yang melaksanakan amalan berkorban. Menerusi firman-Nya dalam surah Al-Hajj ayat ke-37, "La yanalallahu luhumaha wala dima'uha walakin yatanalahu taqwa minkum kadzalika sakhkharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa basyiril muhsinin." Maksudnya, daging dan darah binatang kurban atau hadiah yang tidak
hadiah itu tidak sekali-sekali akan sampai kepada Allah, tetapi yang sampai kepadanya ialah amal dan ikhlas yang berdasarkan takwa dari kamu. Demikianlah kami memudahkan binatang-binatang itu bagi kamu supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat nikmat petunjuknya. Dan sampaikanlah berita gembira dengan balasan yang sebaik-baiknya kepada orang yang berusaha supaya baik amalannya. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah, justru mengakhiri khutbah pada kali ini, mimbar ingin menyeru para jemaah sekalian. Marilah kita mengambil iktibar daripada peristiwa pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam ini dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dalam apa juga keadaan. Ingatlah, sejauh mana pun kita mengejar kecintaan kepada dunia, maka kita tidak akan dapat memperoleh kepuasannya. Tetapi anggaplah nikmat dunia ini hanya sebagai satu perhiasan yang menyerikan kehidupan. Hari ini ia datang dan esok ia boleh pergi. Seorang itu tidak akan mampu untuk mencapai ketinggian darjat dalam melakukan kebaikan, melainkan apabila dia memberi sesuatu yang berharga yang ada pada dirinya. Sekalipun perkara itu adalah sesuatu yang sangat kita sukai ketika di dunia, namun demi meraih kebahagiaan di akhirat, kita perlu belajar untuk menyerahkan segala kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga peristiwa ini akan menjadikan kita hamba Allah yang soleh dan sanggup untuk berkorban demi meraih kegembiraan dan kebahagiaan di akhirat kelak. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ali Imran ayat ke-68, Inna awlan nasi bi Ibrahim lalladzina taba'uhu wa hadzan nabiyyu walladzina amanu wallahu waliyul mu'minin. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang hampir sekali kepada Nabi Ibrahim dan berhak mewarisi agamanya ialah orang yang mengikutinya dan juga Nabi Muhammad itu serta orang-orang yang beriman kepadanya, yaitu umat Islam. Dan ingatlah, Allah ialah pelindung dan penolong sekalian orang-orang yang beriman. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wasamiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirina wa najatat taibin. Amin. Ya muwaffiq khairin, atub alaina wa alal muslimin, waghfir dhanba ma yaqul wastaghfirullah al-azim. Astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Iqraran bi rububiyyati wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan sayyidul bashar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi mata salat ainum binazari wa uzunum bi khabar. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha fima amar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wahai hamba Allah, ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara, akhirat jugalah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-56, Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Maksudnya, sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, yakni memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah meredai khalifah-khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini radhiyallahu anhu. Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Az-Zuhra dan lain-lainnya radhiyallahu anhun, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhu. Kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma biril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang berlandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apa kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pokok-pokok dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdikal Haris Ali Syari Atik As-Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan Taluk Johor, kepada Raja Zarid Sofia binti Almarhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tengku Ismail Ibni Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor, dan Cik Puan Besar Khalidah binti Besamang, paduka putera-putera dan putrinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wazulil kafarata wa mubtani isayyati wal musyrikin wa kulla man huwa aduwwul lid-din. Allahumma barik humumal muslimin waqdid daina anil madinin wahsin khalasal masjunin waj'al hadzal balada amina mutma'inna rahya wa sa'ira biladil muslimin amina ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna wa zurriyyatina wa usulana wa furu'ana jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'izukum la'alakum tazakkarun. Fazkurullahal azima yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, wal qamatis
الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. Lurus melakukan dasar dan kebetulan sebagian dari kesalahan salat berjamaah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. بسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحمر ونقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى يسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى فيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا وأصبح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فأفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin fi kulli majlis wa min Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar وليدكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم وإلى أرواح القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم بنا بها من جميع الأمر والأفكار بها من جميع الآجال وإنما بها من جميع السيئات بها من الدرجات وتبلغنا بالصراحة من جميع الخيرات في الحياة والممات ما نزل في سنة عليك واستكبر على نفسك فلك الحمد والثناء ولك الحمد لله اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك العافية والعافية دائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأسنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا حنان يا منان يا سريع والأفكار والسلام والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Allah